Halo tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak memperkenalkan OCAT CS7V Sekelesor. Mesin ini adalah 1300 watt. RPM-nya adalah 5600 dan blade diameter dia adalah 185 mm, iaitu 7 inci suku. Berat mesin ini adalah 3.8 kg dan kilang akan bagi 6 bulan waranti. Mesin ini juga dapat potong sampai 45 darjah. Barang standard dalam package ini adalah carbon brush 1, hex wrench untuk buka nut dia, mesin dengan 7 inci suku blade. Saya akan tunjuk cara untuk pasang blade mesin.